Assalamualaikum dan juga selamat petang lah. Selamat datang ke rancangan bersama Saif Saladin. Okey, ada itu saja je dan juga kata hari ini saya nak kongsikan jugalah sedikit tentang tips macam mana kita nak uruskan emosi anak kita. Jadi emosi, kalau kita semua sedia maklum lah, semua orang yang semua benda hidup lah ada emosi dia, dan juga kita sebagai ibu bapa mesti ada emosi tersendiri, betul tak? Dan juga emosi kita ni selalunya berubah-ubah mengikut keadaan. Bila kita penat, emosi kita mungkin akan menjadi terganggu, dan juga bila orang kata penat bekerja, kita balik rumah, kita perlu menghadap pasangan dan juga kita perlu menghadap anak-anak kita kan. Jadi bagi anak-anak yang memerlukan perhatian yang penuh, sebagai contoh anak yang mungkin bawah daripada 6 tahun yang memerlukan perhatian penuh daripada ibu bapa, mungkin dia akan orang kata mengending-ending kat mak ayah dia. Dia nak perhatian daripada mak ayah dia lebih daripada anak yang lebih besar lah daripada usia tersebut. Jadi emosi berkenaan dengan emosi. Jadi anak-anak macam ni kan, kita kalau boleh kita tak naklah berlakunya berkasar dengan mereka sewaktu dia punya emosi sedang terbina, betul tak? Jadi kita tak nak berlakunya tengkingan dan juga sebagainya lah. Dan juga apa yang saya belajar dan juga apa yang saya baca, bila kita contohlah kalau kita penat sangat pun, andai katalah tertengking anak tu, jadi sebenarnya mungkin lepas-lepas tu kita akan rasa menyesal. Kita akan rasa menyesal dan juga kita rasa, ya Allah, bersalahnya aku, kenapa aku tengking anak aku tadi. Sebenarnya pada saat tersebut emosi anak akan jadi tercedera. Dia cedera emosi dia, dan juga mungkin pada masa tu dia sangat-sangat mengharapkan perhatian kita. Jadi bukanlah kata saya ni seorang ayah yang baik, tapi bagi saya benda ni kita perlu belajar. Saya pun cari maklumat ni dan juga saya cuba untuk tak marah anak-anak. Betul tak? Kadang-kadang kita balik, kita penat bekerja ataupun ada perkara yang merungsingkan fikiran kita. Jadi bila anak-anak ganggu kita sikit, kita mulalah nak melenting. Jadi tu normal kita manusia lah. Jadi antara sebab kenapa kita perlu jaga emosi anak-anak ni, dan juga kita sangat sangat penting untuk memastikan emosi mereka berada dalam keadaan baik. Supaya apa? Yang pertama, kita nak anak kita berasa selamat. Jadi kita sebagai bapa, kita adalah tanggungjawab kita untuk memastikan anak-anak itu berada dalam keadaan yang selamat dan juga rasa dilindungi. Andai kata anak-anak sendiri rasa macam, aku tak selamat berada dalam keluarga ni, aku tak selamat berada di bawah lindungan mak ayah aku ni, jadi apa yang akan berlaku pada diri anak-anak tersebut? Jadi mungkinlah bila dia membesar, dia akan jadi lebih memberontak pada ketika itu, betul tak? Okey, jadi itu yang pertama lah. Yang kedua, kita nak anak-anak kita rasa selamat untuk mengadu. Jadi mungkinlah dekat sekolah dia tak berani nak mengadu kat siapa-siapa. Mungkin dia tak berani nak mengadu kat cikgu dia. Tapi bila dia balik rumah, mungkin kita adalah orang yang terbaik untuk dia mengadu. Itu yang kedua. Jadi kita perlu menjadi pendengar yang baik. Tak kisahlah, mungkin ada anak yang lebih senang dengan ibu, ada juga anak yang lebih senang dengan ayah dia. Jadi itu terpulang pada masing-masing lah. Dan juga yang seterusnya, kita nak anak-anak kita ni rasa senang untuk luahkan emosi dia. Emosi anak-anak dia suka pamerkan, dia suka untuk orang lihat emosi dia. Jadi kita kena bantu anak-anak kita ni untuk menguruskan emosi dia ni dengan baik. Dan juga emosi ni sangat penting supaya mereka dapat membesar dalam persekitaran yang baik. Emosi dia akan terbentuk dengan baik. Jadi mungkinlah ni serius sikit lah topik ni kan, tapi benda ni penting lah. Dan juga last sekali, kenapa anak-anak ni perlu perhatian dan juga kenapa kita perlu layan emosi anak-anak dengan baik, supaya mereka ni tahu bahawa kehadiran mereka dalam hidup kita ni sangat-sangat bermakna dan juga diterima oleh kita. Jadi itu penting. Jadi kenapa pentingnya kita menguruskan emosi kita dan juga anak-anak kita, insya-Allah. Jadi kalau kita nak jadi ibu bapa yang baik, kita kena belajarlah. Macam saya memang cubalah mencari tips-tips macam mana nak jadi ibu bapa yang baik, sebabnya saya tak nak anak saya membesar dalam keadaan yang tidak baik lah. Mungkinlah dekat luar dia dah dapat macam-macam info, benda-benda yang baik tak baik. Mungkinlah sekarang ni usia masih kecil kan, bila semakin meningkat usia, semakin banyak benda yang dia dapat. Jadi kita cuba untuk menjadi ibu bapa yang terbaik dan juga cemerlang untuk anak-anak kita, insya-Allah. Jadi yang penting kita dululah kena jadi ibu bapa yang cemerlang, nak dapat anak yang cemerlang, betul tak? Insya-Allah. Dan juga saya suka petik
anak-anak yang cemerlang, anak-anak yang bagus ni kebanyakannya terhasil daripada ibu bapa yang selalu bertaubat. Jadi tu yang saya selalu pegang lah. Walaupun kita ni mak ayah, ya Allah, kita ni sangat-sangat terdedah dengan perkara-perkara yang tak bagus, betul tak? Jadi taubatlah kunci untuk meleraikan segala ketidakbagusan tersebut, insya-Allah. Jadi sama-sama moga semua orang dapat manfaat daripada video ni. Sama-sama kita jaga emosi kita, kita sama-sama menjaga emosi anak-anak kita. Semoga anak-anak kita menjadi insan yang cemerlang, yang untungnya siapa, kita juga bekalan untuk akhirat kelak, insya-Allah. Jadi itu saja untuk perkongsian petang ni. Assalamualaikum, terima kasih.